awal P173 Parlimen Putatan dan N18 Dun Petagas di Pusat Pengundian Sekolah Agama Rakyat Kem Lok Kawi, terdapat 6 saluran mengundi dibuka. Setakat pukul 9 pagi tadi, 275 pengundi telah mengundi daripada 3,702 pemilih berdaftar yang layak mengundi di Sekolah Agama Rakyat Kem Lok Kawi ini. Proses pengundian awal di Kem Lok Kawi diberi keutamaan kepada ibu mengandung dan juga pesara tentera bersama pasangan. Proses pengundian di sini berjalan agak lambat sedikit kerana kebanyakan anggota pesara tentera dan pasangan datang secara serentak ke pusat pengundian sejak pukul 7.30 pagi tadi. Parlimen P173 Putatan menyaksikan pertemuan 5 penjuru antara calon Barisan Nasional BN, Datuk Markus Majigo, calon PAS Zul Zaim Hilmi Abidin, calon Harapan Rakyat Sabah Jivol Edmund Daud Lim, Parti Kerjasama Negeri Mil Kusin Abdillah dan calon PKR Awang Husaini Sahari. Manakala bagi N18 Dun Petagas menyaksikan pertemuan 3 penjuru antara calon BN, Datuk Yahya Hussein, calon Harapan Rakyat Sabah Esther Otion dan calon Warisan Sabah Uda Sulai. Turut hadir menyaksikan proses pengundian awal pada pagi ini ialah ejen-ejen calon bertanding di samping pemerhati tempatan dari badan bukan kerjasama NGO yang dilantik oleh SPR. Untuk makluman, P173 Putatan ini mempunyai seramai 41,312 pengundi berdaftar, iaitu N17 Dun Tanjung Aru 23,829, N18 Dun Petagas 17,483 dan daripada jumlah itu 3,702 adalah pengundi awal bagi anggota tentera, pesara serta pasangan. Yang sahih di RTM.